guys, hari ni kita ada shooting dengan Nabil. Tapi shooting tu kita tak beritahu lah produk apa yang kita nak keluar. So korang kena check this out. Okay, okay, B. Okay, nice. Stay tuned, stay tuned dengan drive. Tak ada cakap. Okay, balik kat mana ni? Okay, sekarang kita dah sampai dekat location kita, iaitu rumah Nabil. So kita nak angkat barang-barang kita, setapkan tempat dia. Kira you rumah siapa ni? Rumah artis. Eh? Siapa eh? Nabil Ahmad. Mana dia? Saya siap pun. Saya bakal lemang semua. Bagi salam. Nak bagi salam tak? Let lu. Let lu. Okay. Thank you sikit. Okay. Kau Nabil. Salam. Nak raya. Kau buat kelakar apa ni? Amrit. Buat nama sama Sugar Bomb ke ataupun pertama lah habis. Produk Sugar Bomb move pada single 2 pula. Dia tunggu Sugar Bomb ni. Kau stokis. Lambat sikit. Sugar Bomb pun boleh ambil. So, eh. So barang dia orang dekat kedai. Dia orang dah ada ni. Farah tengah buat apa tu? Tengah jahit. Tengah jahit. Baju apa ni Farah? Baju apa ni? Baju Raja Pacific. Raja Pacific. Tengah cerita susah cik kostum sekarang eh. Malam dah berapa baju cari? Dua. Malam kita dah pergi dah dua. Masa tak pengam, so hari ni kita jumpa yang lain. Kenapa tak ngam? Ada mana nak cakap lah. Okay, ni kita dah dapat kostum kita lah. 18 kedai kita pergi salam. Yes. 18 kedai kita pergi salam. Ini yang paling ngam dan yang paling berbaloi lah nak cerita dengan harga dia. So tak sabar tengok Nabil pakai tu lah. Okay, kita tengok Nabil pakai macam mana. Tengok ni guys, ada shield. Okay, Kim, pendapat tentang Raja Pacific kita ni macam mana? Tak tahu lah nak cakap hebat ke apa sekarang ni. Aku ambil. Maan! Ping Tong! Ping Tong buat lain-lain! Ping Tong! Raja Pacific! It's a wrap! Nantikan upcoming video Raja Pacific. Aqua. Nak wangi. Nak wangi. Sugar Bomb. Alright.